Kalau lihat, jangan quote soalan 44. Okey, untuk soalan 14 mengenai kesediaan untuk kementerian kita menggubal satu akta mengenai gangguan seksual. Jika kita lihat sekarang ini, kita mempunyai beberapa garis panduan ataupun kod etika yang digunakan, yang sedia pakai untuk kes gangguan seksual. Dan setakat ini, daripada rekod Jabatan Perkhidmatan Awam, dari tahun 2015 hingga tahun 2017, kita mempunyai 47 kes gangguan seksual yang telah dilaporkan kepada kita. Sektor swasta pula, terdapat 64 kes yang dilaporkan dalam tempoh masa yang sama. Okay. Setelah kita menerima kes mengenai Hospital Sungai Buloh, okay, kementerian kita telah pun mengadakan perbincangan bersama Jabatan Perkhidmatan Awam, dan kami telah pun meminta untuk meneliti kes-kes sedia ada supaya kita boleh lihat modus operandi ataupun bagaimana kes-kes ini berlaku, apa ciri-ciri kes-kes gangguan seksual di tempat kerja. Dan kita juga akan mengadakan satu lagi perbincangan bersama Kementerian Sumber Manusia, JPA dan Polis Diraja Malaysia, kerana sekarang ini kita ada gap. Kita ada sektor awam, kita ada sektor swasta, tetapi untuk di kawasan tempat lain seperti di universiti untuk pelajar yang kita juga terima kes, bagaimana akta mana yang mereka akan gunakan. Okay, jadi kita nak meneliti kes-kes sedia ada dan kita akan berhubung dengan PDRM. Sementara itu, kementerian kita juga telah memulakan satu kajian impact study yang akan mengambil masa 3 bulan, okay, untuk melihat bagaimana kes gangguan seksual ini, berapa ekstensif impactnya di luar. Jadi impact study ini sangat penting untuk kita menggubal satu akta. Okay, jadi kita target kita nak habiskan impact study itu pada bulan Januari tahun depan, dan kemudiannya kita akan meneliti dan mula perancangan untuk menggubal Sexual Harassment Act.